Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami daripada modul alam sekitar. Seramai 12 orang akan membentangkan tajuk tentang alam sekitar dan juga projek pembersihan di Kolej Ibu Zul. Perkenalan, alam sekitar ialah unsur-unsur fizikal yang berada di sekeliling manusia seperti tanah, air, udara, iklim, tumbuh-tumbuhan, haiwan serta unsur-unsur biologi dan sosial yang saling bergantung antara satu sama lain. Terdapat dua bentuk utama alam sekitar iaitu alam persekitaran semula jadi dan alam persekitaran buatan. Namun, secara konsep keseluruhannya, alam sekitar terbahagi kepada dua iaitu biotik dan abiotik. Biotik ialah segala unsur yang dicipta oleh Tuhan dan terdiri daripada benda-benda hidup. Contohnya, tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Manakala abiotik pula ialah komponen yang tidak bernyawa seperti gunung, sungai, lautan dan sebagainya. Beralih kepada 2.0, konsep alam sekitar Indonesia. Jika ditelusuri secara literal, alam sekitar yang seimbang dan sihat telah penting bagi memulihkan manusia memperoleh biologi hidup yang menyediakan keselesaan, keamanan dan kepuasan. Dan jika kita amati benar-benar, khazanah alam ini semakin lama semakin pupus berikutan oleh pertumbuhan jumlah penduduk yang semakin besar dan juga rentetan daripada sikap manusia yang tidak bertanggungjawab telah memberikan natijah yang negatif kepada alam sekitar. Isu alam sekitar di Malaysia yang pertama ialah kehilangan biodiversiti. Kehilangan biodiversiti merupakan isu alam sekitar yang signifikan di Malaysia. Terdapat banyak unsur yang menyumbang kepada kemusnahan khazanah yang tidak ternilai ini. Seperti pemusnahan habitat flora dan fauna, pencemaran air dan udara, serta pemendapan sisa pepejal, aktiviti pembalakan hutan secara tidak berlesen dan perubahan iklim global. Akibat daripada kemusnahan habitat, kebanyakan haiwan terutamanya mereka yang besar dan eksotik kehilangan tempat tinggal kerana tempat tinggal mereka dibina kawasan manusia. Oleh sebab itu, kita dapat lihat pelbagai jenis binatang yang boleh ditakrifkan sebagai sesat di kawasan pembangunan moden akibat daripada pencerobohan yang dilakukan oleh manusia. Lanjutan kepada isu alam sekitar yang kedua iaitu kemerosotan sumber asli. Sedar ataupun tidak, Malaysia telah menghadapi pelbagai kemelut alam sekitar yang pada akhirnya menjurus kepada kemerosotan sumber asli ini disebabkan oleh beberapa pihak yang tidak bertanggungjawab. Antara isu yang hangat berlaku di Malaysia, saya pecahkan pada tiga fragmen yang utama. Iaitu yang pertama, pembalakan haram yang merupakan salah satu masalah yang telah lama wujud di Malaysia. Aktiviti ini melibatkan penebangan pokok secara haram tanpa permit atau di luar had yang ditetapkan. Dan pada akhirnya, pembalakan haram ini menyebabkan kerugian ekonomi yang ketara, kehilangan habitat flora dan fauna dan juga menjurus kepada hadisan tanah serta banjir. Seterusnya ialah pencemaran air. Pencemaran air ini berlaku di Malaysia disebabkan oleh pembuangan sisa industri, pertanian dan domestik yang tidak terkawal. Sungai dan sumber air lain tercemar dengan bahan kimia berbahaya, sisa organik dan juga nutrien berlebihan yang pada akhirnya mengancam kehidupan akuatik dan juga kesihatan manusia. Dan yang terakhir, isu yang ketiga iaitu pencemaran udara. Peningkatan bilangan kenderaan bermotor, penjanaan kuasa dan industri di Malaysia menyumbang kepada pencemaran udara yang teruk dan hal ini secara tidak langsung menyebabkan kualiti udara turut terjejas dan akhirnya menyebabkan kesihatan manusia turut terjejas. Isu ketiga, pemanasan global dan penipisan lapisan ozon. Pemanasan global ialah peningkatan purata suhu permukaan bumi akibat peningkatan kepekatan gas rumah hijau di atmosfera. Peningkatan suhu global mempunyai kesan yang luas, termasuk perubahan iklim, termasuk perubahan dalam corak cuaca yang melampau, peningkatan paras laut dan ancaman kepada biodiversiti. Penapisan lapisan ozon ialah lapisan yang terletak di stratosfera kira-kira 10 hingga 50 km di atas permukaan bumi yang semakin menipis akibat penggunaan bahan kimia seperti CFC. Penapisan lapisan ozon boleh menyebabkan peningkatan pendedahan orang kepada sinaran ultraungu yang berbahaya yang boleh membawa kepada kanser kulit dan memberi kesan negatif kepada ekosistem.
yang terakhir ialah penebangan hutan secara berleluasa. Penebangan hutan secara berleluasa ini ialah amat merosakkan dan menebang hutan secara melampau tanpa mengambil kira kesan jangka panjang terhadap alam sekitar. Antara kesan negatifnya ialah kehilangan habitat yang penting bagi kehidupan liar, kepupusan spesies, mengurangkan kualiti tanah dan meningkatkan risiko banjir, dan juga merugikan ekonomi negara dengan menjejaskan industri kayu yang mampet. Antara langkah yang boleh dilakukan untuk mengelakkan perkara ini berlaku ialah, yang pertama, pihak berkuasa Malaysia merubuhkan kawasan hutan simpan dan taman negara yang dilindungi untuk mengawal penambangan hutan secara berleluasa melalui undang-undang dan pemantauan. Yang kedua, teknologi seperti drone juga digunakan bagi membantu membatasi penambangan hutan melalui pemantauan di udara di lokasi tertentu. Penjagaan dan pemeliharaan alam sekitar. Terdapat pelbagai cara yang boleh dilakukan dalam menjaga dan memelihara alam sekitar. Namun begitu, kita akan mengupas dua konsep, iaitu mengamalkan konsep 3R dan juga pendidikan alam sekitar. Bagi konsep 3R, iaitu reduce, reuse dan recycle, iaitu mengurangkan, menggunakan semula dan juga mengitar semula, boleh dilaksanakan dengan mewujudkan lebih banyak tong sampah yang mengikut kategori perubatan barangan, iaitu kertas, kaca dan juga plastik. Dengan ini, kita dapat mengurangkan tenaga kerja dalam bahagian pembuangan sampah. Seterusnya, yang kedua ialah pendidikan alam sekitar. Dengan melibatkan pengajaran amalan yang mesra alam seperti menggunakan tenaga yang boleh diperbaharui, mengurangkan penggunaan air, pengurangan pengeluaran sisa pepejal, amalan lain yang membantu memelihara alam sekitar. Pendidikan alam sekitar juga boleh dilaksanakan melalui program-program yang dianjurkan kolej ataupun fakulti yang mempunyai program buat bicara berkenaan alam sekitar dan juga pameran alam sekitar. Komitmen syarikat korporat. Terdapat pelbagai cara yang boleh dilaksanakan oleh syarikat-syarikat korporat bagi melindungi alam sekitar. Antaranya, yang pertama, mengurangkan pelepasan gas hijau dan bahan pencemaran lain. Kedua, melindungi sumber air dengan tidak membuang sisa pepejal atau sisa kimia ke dalam sungai. Yang ketiga, menyokong pertanian dan perhutanan yang mampat dengan tidak meneroka hutan-hutan simpan yang telah diiktiraf oleh pihak kerajaan. Yang keempat, menyokong inisiatif alam sekitar dan menyokong dasar perlindungan alam sekitar dengan antara cara yang boleh dilakukan oleh syarikat korporat dengan mengadakan program menanam pokok dan juga melindungi alam sekitar. Contohnya, seperti yang kita lihat, Google telah komited untuk menjadi sebuah syarikat neutral carbon menjelang 2025 dengan usaha untuk mengurangkan penggunaan tenaga dan air. Seterusnya ialah peranan dan komitmen persatuan. Lestari UKM ialah sebuah persatuan yang dikenali sebagai Lestari telah ditubuhkan pada 1 Oktober 1994. Ianya ditubuhkan sebagai sebuah institusi multidisiplin dalam struktur Universiti Kebangsaan Malaysia. Persatuan ini telah memenuhi matlamat universiti untuk mencapai matlamat pembangunan Lestari melalui pendidikan dan pengembangan kapasiti. Persatuan ini juga berfungsi sebagai pusat rujukan yang mempunyai keupayaan untuk menangani isu-isu berkaitan persekitaran dan pembangunan serta membantu kerajaan dalam meraka dasar melalui pendidikan dan pendidikan. Peranan dan komitmen kerajaan, kita akan bercakap mengenai Jabatan Alam Sekitar Malaysia di bawah Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Tugas Jabatan Alam Sekitar Malaysia memperkasakan perundangan melalui semakan atau pindaan perundangan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 dan peraturan-peraturan di bawahnya. Merangka strategi dan hala tuju tindakan penguatkuasaan ke atas premis dan kenderaan bermotor yang tertakluk di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Mengadakan pelbagai program bagi menyebarkan pengetahuan kepada seluruh masyarakat, antaranya ialah dan paling banyak dikenali ialah Rakan Alam Sekitar. Seterusnya, Jelajah Jejak Mesra Rakan Alam Sekitar, program kesedaran alam sekitar seperti penanaman pokok, konservasi alam dan lain-lain. Dan tidak lupa juga, sukarelawan Rakan Alam Sekitar dalam penganjuran program berpendidikan dan kesedaran alam sekitar. Peranan dan komitmen masyarakat. Pertama sekali, masyarakat boleh mengamalkan penggunaan yang berkeluar, iaitu tindaklah mengurangkan penggunaan sumber yang tidak mampat seperti mengurangkan penggunaan air dan tenaga dan menggunakan sumber tenaga boleh diperbaharui. Seterusnya ialah menciptakan inisiatif di antara komuniti setempat. Penyertaan secara aktif dalam program memelihara dan memelihara alam sekitar seperti penanaman bola pokok. Selain itu, melalui program tersebut,
masyarakat perlulah mengambil bahagian dalam protes, menandatangani petisyen dan menyokong organisasi alam sekitar. Dan akhir sekali ialah bekerjasama dengan pelbagai pihak berkepentingan, menemui penyelesaian inovatif serta berkongsi sumber dan meningkatkan amalan impan bagi meningkatkan keberkesanan menjaga alam sekitar. Berhubungan dengan projek kami, kumpulan kami dapat mengupas beberapa cabaran yang dihadapi sepanjang menjalankan tugas ini. Yang pertama ialah kewujudan haiwan seperti monyet. Haiwan-haiwan tersebut mencari makanan dari tong sampah dan menyukakan pembersihan sampah kerana mereka akan membuat sampah dan pelbagai sampah yang kita dapat lihat di kawasan tersebut. Yang kedua, saiz tong sampah yang terlalu kecil. Apabila saiz tong sampah yang terlalu kecil, kapasiti yang terhad dan di mana tong sampah akan cepat penuh. Di sini kita dapat lihat bahawa bilangan tong sampah dan juga saiz tersebut tidak dapat menampung bilangan sisa-sisa buangan yang dibuang oleh individu di kawasan Kunci Ibu Zin. Yang ketiga, individu yang langsung tidak mengambil berat tentang kebersihan dan ketidakupayaan pihak berkuasa untuk memantau jadual pengangkutan sampah. Yang keempat, pengurusan sisa di Kolej Ibu Zain yang agak kurang dan menyebabkan pelbagai masalah yang timbul. Antaranya ialah masa yang diambil ialah tidak begitu tepat dan menyebabkan pelbagai masalah seperti pembuangan sisa yang berlebihan oleh individu-individu lain. Seterusnya, perilaku individu dalam menjaga alam sekitar dalam komuniti pelajar di kolej. Tindakan dan sikap yang diambil oleh setiap pelajar dalam kehidupan sehari-hari mereka yang berkaitan dengan perlindungan dan pemeliharaan alam sekitar. Apabila individu sendiri yang tidak menjalankan tanggungjawab sebagai komuniti di kolej tersebut, pelbagai masalah yang boleh timbul. Antaranya ialah pengurusan sampah yang kurang oleh mereka kerana mereka akan membuang sampah secara berata-rata, membuang sampah secara tidak mengikut kategori. Dan ketiga, membuat sampah di kawasan yang tidak patut, iaitu antaranya membuang sampah di kawasan tanah dan bukannya di kawasan tong sampah. Antara cadangan penambahbaikan yang boleh dilakukan ialah pertama, meningkatkan pengurusan sisa makanan di kolej dengan lebih efektif. Yang kedua, mengadakan kempen kesedaran. Yang ketiga, kerjasama dengan organisasi alam sekitar. Dan terakhir sekali ialah program pembersihan sukarelawan. Secara kesimpulan yang boleh kami takrifkan daripada projek ini, melindungi alam sekitar adalah sangat penting kerana ia akan mengekalkan keseimbangan ekosistem, melindungi persekitaran hidup, memastikan ketersediaan sumber asli, mengurangkan kesan perubahan iklim dan menyediakan warisan berharga untuk generasi akan datang. Dengan melindungi alam sekitar, kami memastikan kemandirian manusia dan ekosistem yang saling berkaitan dan mewujudkan masa depan yang lebih mapan dan harmoni.